apa? Bukan alien Immunity. letter. Tulis E, tulis V. Aku Jangan baru ya je keluar alien letter. Allah, hai. Apa Aku benda baru ni je yang keluar kau sana. bagi ni? Marah tu. Eh, marah, marah dua tu. Like dia tengah eagle tu. Nak aku pergi? Eh, dah duduk dalam dia. Konsol, kau mati. Bang. Oh, dah. Eh, belakang aku je. Kotak ni. Saya speak it pun. Kat mid ni. Di belakang aku je. Ada ada kat mid, kat mid. Yang mana boleh sebi. Full tap. Waduh. Ada dua dalam B, dalam B, dalam B. A bomb has been planted. Dengar, aku dengar. Ada dalam, ada dalam tu. Babi, kena kakak. Dah luar, luar, bodi, bodi. Dah pulang. Mission failed. Anak tu lah. Eh, asal, siapa lain dengan Abby ni? Huh? Rock and load. Jangan, jangan lain dengan Abby ni. Bodi sini. Aduh. Bodi aku, bodi aku. No ayam je. A bomb has been planted. Kau tak ada ayam. Kapu lah cepat. Tak ada. Mission failed. Ada celah tau. Wait, kau tak makan kan. Bye bye. Ni baru kat terus. Dah kena 4 dah. Mission accomplished. Aku nak duduk ke habitat aku. Eh, dia buat air panas lah. Gak dah, dah masuk dah lubang. Lubang anjing.
Ya, sebab aku ni. Ya, ya. Oh, ya, ya. Planting. Yeah, stop. Stop, stop, stop. Defend, defend, defend. Ben, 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 ben. Apa lah ni? Bodoh, bodoh. Babi aku tak aim masa ni. Aku tengok atas, babi. Mission accomplished. Tak cocok world kau ya? Take no prisoners. Bos bos kau ya. Ada tembus. Tengah, tengah. Bici saya nak tanya. Dia bagi ni macam casual ni. Aduh. Wah, body, body, body. Jauh, sesukkan. Kenapa? Nice. Nak kena tutup kat ni. Oh, kenapa tak ada, bos? Tak ada, tak ada. Akak mah. Dulu namo. Tak ada, tak ada. Kak Mi. Bang. Excellent. Nice. Tak parah. Hilang ke. Operation is a go. Yes. Yes. Oh, yeah, yeah, yeah. Cara, cara, cara. Grenade. Oh, doi. Fire in the hole. Dah lah kat kanan. Kanan mah. Sini. Aduh. Bodi aku, bodi aku, bodi aku, bodi aku. Ui. Babi lah kau boleh shotgun. Last mid, last mid. Mid, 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 mid. Depan kau, bawah, bawah. Depan, belah kanan, belah kanan. Mission accomplished. Ada bawah. Bos, you can have a. Good kill. Operation is a go. Bos, yang tujuh. Siapa itu lah. Bang. Headshot. Nice. Down. Weh, belakang belakang body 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 mid mid mid. Body weh, body. Fuck. Dua, dua, dua. Ada dua. Kunci betul lah. Kanan kanan. Ke arah dah. Ada, ada ya pin. Ada lagi pin. Ada lagi. Dah blah blah blah. Aduh, kita dah babi. Dalam dalam dia tu pun ada. Weh, babi. Okey. Oh, tak dia, tak nampak dia. Tak nampak dia lagi dah tembak. Ha. Salah. Okey, ada dia kan. Kenapa tak ada dekat dari tadi? Nice. Eh, bagus. Masuk masuk eh, masuk eh, masuk eh. Masuk tunnel, masuk tunnel. Biar masuk. Set mah, set mah, set mah. Siapa? Mission accomplished. Oh, nice. Bahaya. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Ini kalau menang tapi screenshot. Menang lagi. Laki bodoh. Bang, let's go big boss. Let's go. Eh.
Pedih. Dia tembus lagi. Nice. Gila ke. Aduh. Terus. Ah. Kita main tempat tadi. Kau duduk belakang sikit eh. Ah ya, okey. Kalau aku mati kau ada. Aku letak smoke tu nak anu kasi rahsia. Tapi tu lah. Ah tu. Tak start function. Go go go. Belakang, belakang, belakang. Weh, jangan. Aduh. Mission oh. Fail. Eh. Dia ada sub, aku tak ada sub. Kamu nak patut, mana pun nak sub. Lock and load. Gas, gas, gas. Bos, jangan rush, bos. Rush lalu situ. Ada setengah, mama, mama. Ada, mama. Headshot. Ada dia body body ni dekat mid. Dia low, tengah low. Ni ni ni. Mission accomplished. Nampak me. Eh, jaga rahsia, jaga rahsia. Relax, nanti dulu. Longcam memang rasa. Tengok atas. Ya, ya. Aku ni, bih. Aku pergi lebih. Aku harap aku mati, bih. Gaya, Captain. Kau tiga, tiga. Jom naik, jom naik. Ya, bagi aku. Aduh, jangan naik semua. Aku takut, aku takut. Pergi, pergi. Main slow, main slow. Datang B, tengok body. Excellent. Belakang, si body, tengok belakang. Ada dekat, aku dengar dalam, dalam B ni. Aduh. Dalam B. Mission failed. Ay, okay, okay, GG, GG. 7-6 okey lah tu. 7-6 okey. Sial lah.